Apa khabar semua? Berjumpa lagi kita pada hari ini. Mari kita sambung pembelajaran kita. Tema kita minggu ini ialah keluarga saya. Mari kita kenal ahli keluarga bersama Cikgu Awin. Ibu, ibu, ini ibu. Bapa, bapa, ini bapa. Abang, abang, ini abang. Kakak, kakak, ini kakak. Adik, adik, ini adik. Datuk, datuk, ini datuk. Nenek, nenek, ini nenek. Ini ialah saya. Saya dalam ahli keluarga. Cuba nyatakan berapa jumlah ahli keluarga kamu. Baiklah, itu sahaja. Terima kasih. Bye.